di mana 30 dia nama barangan pengguna telah diubah suai digunakan untuk mengelirukan pengguna dalam usaha sindiket dadah untuk melariskan jualan dadah mereka yang dibuat dalam bentuk minuman dan juga paket dan juga apa ni dalam bentuk sigaret dan juga dalam bentuk pil ataupun tablet ya. Jadi pada kali ini pihak JJN, Aman dan juga KL telah menjalankan dua serbuan di sebuah pusat hiburan di sekitar kawasan Dawangi, Kuala Lumpur ya. Selain daripada itu juga saya nak maklumkan bahawa tempat yang kita serbu ini kita telah 5 kali serbuan dijalankan. Sebelum tu 3 kali ya. Yang narkotik kita buat yang terkini dengan rapasan ini sekali dan sehari selepas itu dibuat oleh beberapa agensi lain. Jadi kita panggilkan operasi berteras aktiviti haram ya. Yang meliputi beberapa agensi pokok kuasa terdiri daripada DBKL, terdiri daripada immigration dan juga lain-lain agensi pokok kuasa yang lain. Terdapatnya penyalahgunaan dadah yang diubah surat dalam bentuk barangan pengguna. Itu yang dia punya topik atau yang dia punya tajuk yang menjadi kegusaran kita pada hari ini sebagai agensi pokok kuasa ya. Kerana method ataupun modus operandi yang dijalankan ini boleh mengelirukan masyarakat dan kita tidak pelik kalau satu hari benda-benda begini juga bukan saja dijual di pusat-pusat hiburan tetapi mungkin juga boleh dijual di kedai-kedai yang biasa, mungkin di apa ni di petrol station ya, kerana jenama-jenama ini merupakan jenama yang biasa, jenama-jenama pengguna, barangan pengguna yang biasa kita lihat di pasaran di tempat kita ya.